Do you remember we have 5 element? First one is text and then image. Itu kita sudah cover. Okay. So elemen yang ketiga adalah audio. Okay. Seterusnya nanti kita akan lihat chapter video, chapter animation. Okay. So hari ini kita akan lihat elemen yang ketiga iaitu audio. Okay. So sama macam lebih kurang dengan image. Okay. So with image ada bitmap, vectordron. Audio dia ada dua iaitu digital audio, MIDI audio. Okay, basically 2 categories of audio. Okay. So other than that, we also will learn about recording, editing, and also audio file format. So the CO-PO mapping, CO1 map to PO1. So PO1 adalah basic fundamental knowledge. So all you will learn is about theory and so on. Okay, boleh? So bila kita pergi kepada audio or sometimes bahasa mudahnya kita panggil sebagai sound. Sound itu dia lebih general, okay? Term yang lebih general. So audio itu sama juga maksudnya bunyi, ya. Tetapi dia lebih kepada bila kita ada penggunaan gadget dan sebagainya, kita akan guna term audio. Tapi kalau nak guna term sound pun boleh, tak ada masalah, okay? So untuk sound, so basically untuk mendengar sesuatu bunyi, okay? Kalau tadi bila ada warna, kan, perlu, jika nak lihat warna, perlu ada apa? Kelas. Jika awak nak lihat warna image, nak lihat sesuatu image, perlu ada cahaya, betul tak? Ada cahaya, then you can see the color, okay? So sama juga dengan bunyi, okay? Untuk menghasilkan sesuatu bunyi, perlu ada getaran. Okay. So katakan contohnya di bawah air laut dalam orang kata, ada tak bunyi? So contohnya orang ukur kedalaman air laut kan, macam mana cara dia ukur kedalaman air laut? Adakah dia ambil penyukat, contohnya macam student FKA, adakah dia ambil penyukat, dia sukat jalan daripada A ke B? Adakah dia ambil pengukur macam tu? Tak kan? So jika kedalaman air contohnya, dia akan ambil getaran air itu, then dia boleh ukur kedalaman air. Okay? Itu contohlah. So example, apa yang perlu kita ada ialah getaran, vibration. Okay? Ataupun kadang-kadang pernah tak dekat rumah awak ke, kat bilik ke, sometimes bila angin kuat, nak hujan lebat kan, tiba-tiba awak dengar bunyi whistling kan, ada bunyi kan, contohnya. Kenapa ada bunyi whistling dekat tingkap tu? Sebab apa kelas? Dia ada, mungkin ada lubang kecil, so bila ada angin kuat dekat luar, dia akan tolak and then dia menghasilkan bunyi, betul? Bunyi daripada lubang yang kecil tu, okay? So we need to have vibration in the air ataupun vibration on the air to create the wave of pressure that we call it as sound, okay? So ada beberapa term-term, contohnya decibel, which is the unit of sound, we call it as decibel, okay? Untuk yang study bahagian sound, so dia akan, we call it as acoustic, contohlah. Itu term-term berkait dengan sound, decibel and acoustic, okay? So basically kita ada dua jenis sound, audio. Kita pergi kepada term yang lebih relate dengan subjek kita iaitu audio. So we have digital audio versus MIDI audio. Tadi kita dah lihat dekat course outline. Yang pertama kita ada digital, yang kedua kita ada MIDI. So untuk digital audio biasanya sesuatu mungkin yang kita record. Contohnya ada orang main piano kan, orang main piano awak pun record bunyi piano. Okay. Ataupun sekarang ni kita ada buat kelas kan, then we record our class session. Okay. So the recorded video ataupun nanti dia akan ada bunyi kan, the recorded audio akan dalam bentuk digital audio. Okay, boleh? So, kebiasaannya digital audio adalah untuk any recorded sound ataupun recorded audio. So the categories is digital. So it is generally used. The first thing you need to have the capturing device. Perlu tak ada benda yang nak capture je. Katakan awak nak record suara, perlu ada. Contohnya awak nak buat voice note kan, kena ada handset tak? Nak buat voice note kena ada. So bila awak record voice note tu,
So actually the voice note is saved in digital audio type. Okay. So audio type, the form is in a form of samples. So ini cakap representation of sound in the form of samples. So apakah samples? So samples represent the amplitude or loudness of the sound. Okay. So kalau kita lihat ini ada titik-titik. Boleh nampak tak kelas? Dot here. Kelas, boleh nampak tak the dotted here? Okay. So dotted itu adalah sound. Adalah sample. Okay. So dotted itu adalah sample, then kita menghubungkan dotted itu untuk mendapatkan a waveform of the sound or a waveform of the audio. Okay, alright. So itu adalah dia punya bentuk. Katakan contoh kita nak compare dengan bitmap. So bitmap dalam bentuk pixel, kotak-kotak kecil kan? Okay, itu bitmap. Jika digital audio dalam bentuk sample. Sample yang mana? Yang titik-titik ini adalah sample, the original sound. Okay, boleh. So original sound, contohnya saya bercakap sekarang, suara yang saya cakap itu adalah original waveform. Okay. Kemudian kita record video ni, betul? Kita record kita punya Google Meet kan, betul tak? Okay. Nanti bila saya dah tengok balik video tu, kita boleh dengar suaranya. Okay. Suara yang dihasilkan itu adalah yang terakhir ini, which is the reconstructed waveform. Suara saya lah. Okay. Tetapi suara tu, adakah suara tu 100% bunyinya macam suara saya? Kelas. The reconstructed waveform, suara yang kita sudah record tadi, bila kita dengar balik, adakah suara itu 100% sama dengan suara asal original? Tidak. Okay. Kerana dia dah reconstruct balik, dia resampling balik untuk menghasilkan waveform yang baru. Tapi boleh tak dengar suara? Ya, boleh dengar suara, tetapi suara tersebut yang dihasilkan selepas kita record itu tidaklah 100% seperti yang asal. Okay? So itu konsep yang ada dalam digital audio.